Hari ini kita ada 82 orang peserta terdiri daripada pelajar-pelajar program drama dan teater. Puan Dayang, bila saya baca CV Puan Dayang, saya melihat bahawa Puan Dayang adalah seorang penyanyi, penari, pelakon, pengurus pentas, pengurus produksi. Actually, you are an all-rounder. How did you manage that? Why you venture into all that aspect? Sebenarnya, menjadi seorang yang multi-skill tu, is actually benda itu dibelajar sewaktu kami menuntut di universiti, di UNIMAS sebenarnya. Di FSGK khususnya. Sewaktu kami di tahun yang pertama, sebenarnya kami ambil semua subjek. Kami ambil pengurusan pentas, kami ambil pemasaran, kami ambil pengarahan, kami ambil, semua itu kami ambil. Teater, kami ambil drama, of course lah kan, itu wajib lah kan, tari, kami ambil music, kami ambil industrial design punya kelas, kami ambil melukis, kami ambil fashion. Semua itu kami perlu ambil sebenarnya, wajib untuk kami dalam first year. And only at the second year baru kami terus kepada majoring masing-masing. Walaupun saya majoring dalam drama dan teater, dalam drama dan teater itu ada banyak. Kami tidak fokus kepada drama, you ambil drama, you ambil pengarahan. You ambil drama, dalam drama ada tari. Tapi tak. Tapi di FSGK, drama dan teater, we are trained. Kami diajar untuk membuat semuanya. So, terus the experience daripada pembelajaran itu sebenarnya, yang daripada pengalaman semasa belajar itu yang membuatkan macam saya lah ada skill yang banyak-banyak tu. Tapi walaupun secara basic-basic macam itulah, tapi boleh digunakan. Selain daripada itu, seramik juga ya pernah buat ya? Pernah buat seramik ya? Itu dengan apa tu, Cik Awangku tu. Senang ke nak gulung-gulung benda lah tu, susah tau. So it's another skill that you have possessed sebenarnya. So as a cultural manager, sebagai pengurus kebudayaan, nampak gayanya Puan Dayang telah mengenali semua arts dan kebudayaan semasa di UNIMAS lagi. Ya, dan pengalaman-pengalaman itu membantu Puan menghargai seni itu lebih mendalam apabila menjadi seorang pegawai ya kebudayaan. I think this is something that all the students must possess also, the requirement, the basic knowledge ya in the university. Ambil, tangkap dan ingat ya, dia akan berguna untuk dibekalkan pada dunia pekerjaan anda nanti. Now, you are also managing students in ASK sebagai pegawai. I was one of those students that you managed. Remember? I got to know you there ya. Kita berkenalan di sana. Okay, biar saya share sedikit tentang Puan Dayang ni. Dia seorang yang sangat strict, okay? Sangat strict but approachable. Kenapa? Kenapa macam tu? Mari kita tanya dia. Kenapa dia strict tapi approachable? Sebenarnya to handle art student, it was not that easy ya. Sebab you have to understand, art students dia ada macam-macam kepala. Ya, lagi-lagi students, they are freshies. Waktu tu too excited to explore, to express themselves. Masa tu lah nak tunjuk bakat masing-masing lah. Tak suruh pun nak tunjuk, macam tu. Tapi mereka lupa, ada serta-serta masa tu kita kena kontrol diri kita. Sebab betul. Apa? Mereka lupa di luar sana, di luar yang penuh realiti tu, yang mereka anggap macam penuh glamour itu, sebenarnya bukan indah seperti apa yang mereka lihat. I agree. Okay, kadang-kadang
That's why sometimes saya sangat strict to students pada waktu itu. Kadang-kadang mereka ada karma di luar tau. Walaupun student tapi mereka dah famous ni. Student ASK, siapa tak kenal student-student ASK pada waktu itu? Mereka sangat famous, mencipta nama. Sekejap RTM panggil artis. Diorang tahu artis tu macam mana. So, apabila mereka dipanggil buat persembahan di mana-mana, tetapi akibatnya adalah mereka tidak dibayar tau. This is how. When you tidak appreciate yourself as an artist, you tidak tahu macam mana nak hargai diri you, orang di luar sana pun tidak akan appreciate you. Macam tu. So that's why sometimes I told them you have to control yourself. You don't nak express yourself, mencari ilmu itu boleh. Tetapi ada batas. That's why, that is why. Saya memang selalu membebel dengan ni lah, tahu tu. But during the batch yang Puan Dayang jaga tu kan, beberapa nama yang sangat kita boleh dengar di media sosial kini adalah Sherry Al-Haddad. Ya, betul. Siapa lagi? Amirul Afendi. Ya, Amirul, siapa? Bob apa nama dia? Lupa saya. Along Izendi, ya. Those are all under your supervision dulu kan. Okay. Dan sebahagian daripada mereka pun ada menjadi pegawai kebudayaan, ada yang menjadi pegawai kebudayaan di Ibu Pejabat, ya, betul. Dan ada menjadi pegawai kebudayaan di negeri-negeri, dan salah seorang ada bersama dengan saya di JKKN Pahang. Oh, siapa tu? Adakah saya mengenalinya? Puan Nomi Zanun. Oh, Nomi Zanun. Puan Nomi, ada Syam. Oh, Syam, Bang Syam. Oh, di Pahang sekarang. Oh, dah balik kampung. Syam Syam ke orang Pahang, Syam isterinya. Negeri Sembilan. Ya. Okay. Now, saya tertarik dengan 9 tahun, ya. 9 tahun berkhidmat di Istana Budaya sebagai pengurus panggung. Apakah tas-tas yang Puan lakukan selama 9 tahun itu? Apakah cabarannya Puan? 9 tahun sebenarnya saya cuba membawa nama Istana Budaya itu supaya ianya menjadi satu bangunan yang mesra kepada golongan yang bukan golongan, orang kata golongan bangsawan. Elite. Okay. Not the elite group. Sampai ada satu masa kita cuba untuk nak cuba membuka persembahan apakah yang boleh kita bawa supaya golongan-golongan yang bukan golongan elit ini sahaja yang datang. Jadi pada ketika itu we are thinking about one production di mana semua kaum, semua kategori of community boleh datang. So the first production, waktu tu saya di bahagian pemasaran sebenarnya. Bahagian pemasaran ini bawah dia ada unit panggung. So saya sekarang berada di bawah unit panggung. Selama 9 tahun itu, unit panggung inilah yang menentukan kalender persembahan sepanjang tahun di Istana Budaya itu. So kalender-kalender persembahan itu adalah ditentukan oleh unit saya lah. Alright. Jadi apa yang kami nampak adalah musikal Hang Lipo. Itu adalah musikal pertama yang kita bawakan di Istana Budaya, yang mana rata-ratanya yang datang adalah kaum Cina datang, kaum India datang, ada yang tua, ada yang muda. Di rata-rata orang Melayu pun ramai yang datang pada ketika itu. Pada mulanya kami nak tayangkan hanya untuk 3 hari. Tetapi disebabkan permintaan pada waktu itu sangat bagus, kami extendkan dia kepada 7 hari. Seminggu. Ya. Hasil daripada kerjaan tersebut, saya mencadangkan kepada Ketua Pengarah Istana Budaya pada waktu itu, ya, Datuk Azhar. Saya kata, why don't kita bawa satu
satu orang kata musikal yang sangat bagus, kita bawakan dia untuk tour. So kami bawa tour ke Kuching waktu tu sebenarnya. Kami bawa ke Kuching orang daripada Brunei, daripada seluruh Sarawak sebenarnya turun ke Kuching untuk menonton musikal Hang Lipo. Selain pada di Kuching, kami juga bawa tour di Melaka, di Negeri Sembilan. So kita bawa ada a few production yang bagi saya sangat bagus dan kita bawa untuk tour. Macam Suzana 60-an yang kita bawa artis 60-an. Lepas tu kita ada konsert Nur. Konsert Nur ni lebih kepada konsert berbentuk Islamik yang kita bawa. Itu adalah di antara orang kata the task yang secara personal yang saya bawa. Tapi kalau task tu biasanya saya akan bawa tour. Sebab bagi saya ada sayang, it's unfair satu produksi yang sangat bagus tapi kita tak share kepada komuniti yang lain ada di Malaysia. So kita bawa tour. So maksudnya selama 9 tahun darab 12 bulan 12 show ataupun lebih 12 show sebenarnya. Lebih biasanya. Sepanjang Puan mengurus itu, selain itu adakah musical Tun Mahathir di bawah pengaruh jagaan Puan juga? Most of the musical waktu tu Tun Mahathir rasanya saya berada di bahagian antarabangsa saya rasa waktu tu. Sudah berada di antarabangsa. Tapi titik tolaknya musical Hang Lipo adalah pertama ya untuk dipentaskan. I see. So meaning to say you not only control the stage, you control the tentative of the whole program towards the year for 9 years. Yes. Dan adakah Puan mempunyai tim maksud saya tim ni orang-orang yang bekerja sama dengan Puan untuk memastikan kalender itu bergerak dengan lancar? Di bawah unit panggung ni dia tak ramai sebenarnya. Satu, of course saya di bawah saya tu ada front of house. Front of house ini yang akan, kalau you tengok yang jaga panggung, you masuk saja, ada yang akan bantu koyak tiket, yang akan usherate you untuk masuk dalam panggung. Itu sebenarnya tim-tim saya untuk menjaga panggung. Biasanya saya akan bekerjasama dengan bahagian teknikal di belakang. Kalau untuk macam international production yang nak membuat persembahan di IB pun, they must go through me first. So meaning in terms of your interpersonal skill ni, communication skill is also very important because you are not only dealing with local people, you are also dealing with international people who wants to use the venue. Yes. How does that go? Memang sangat perlu. Sebenarnya orang kata communication skill ni adalah sangat penting. Dia memang ambil masa sikit to develop your communication skills. Terutama macam drama student dan teater sangat beruntung bagi saya. Sebenarnya kalau you tengok like me myself personally, I develop my communication skill ni sebenarnya banyak melalui waktu belajar, tahu tak? Kan waktu kita belajar, kita ada banyak teori-teori, betul tak? Kita ada banyak teori, kita ada study baca skrip. Study kita ada verbal break gitu. So this kind of orang kata teori is actually helping me to develop my skills. Gitu. Tapi janganlah kau berlakon macam skrip Shakespeare pula kan, bercakap dengan orang tak payahlah. So you are implementing the reality in you lah. You are just being you. So my advice to all the students adalah yang saya selalu ingatkan, bukan hanya to the students, actually to my staff also, to my subordinate, saya selalu ingatkan di mana nowadays you all are selalu with your gadget tau. Your communication skill is only with your gadget, with games, with your ni saja. So it will drop your communication skill. You tidak ada
tak pandai nak bercakap, terutama with your elderly ataupun with your bosses, with your lecturers. Itu you all selalu tak ada. Nanti you all bercakap dengan your lecturer tu macam you bercakap dengan kawan-kawan you tau. Itu di antara communication skill sekarang yang banyak tak pandai tau. You kadang-kadang you tak hormat, you tak tahu nak pilih perkataan yang sesuai, nak bercakap dengan orang yang sepatutnya you bercakap. Kadang-kadang to your mom also, to your family also, you choose the wrong word, like you are talking to your friends. Wow, it's quite betul tak? terasa. Wow, menusuk kalbu. Tetapi betul ya, kerana teknologi, the humanity itu sudah tidak ada, dia disekat oleh teknologi, ya, menggunakan texting. Texting pun selalu menimbulkan salah faham sebenarnya, ya Puan Dayang? Ya, betul. Dan mungkin betul kata Puan Dayang, apabila kita tidak praktis bercakap itu, kita sendiri tidak akan praktis confidence itu. Kita hanya confident untuk bertexting. Maybe you can add on to that. Maybe you can add on why communication skill, face-to-face communication skill is so important. Memang sangat penting. Sebab itu saya cakap, saya nak tengok muka student-student drama dan teater yang ada. Tapi jangan they're hiding their faces from me. Please. Sila buka muka-muka anda, dia kena ada, sebab kalau kita kita tidak ada self-confident. Self-confident itulah yang kita dah tak tahu tau nak bercakap dengan orang tu macam mana. Betul. Sebab apa? Bila kita selalu bercakap dekat WhatsApp messages, kadang-kadang bunyi dia lain daripada kita bercakap secara face to face. Kadang-kadang kita, walaupun kita dah biasa dengan orang itu, dah biasa, tetapi apabila masa bekerja, bahasanya jadi berbeza. Betul. Ada, kita sebagai orang yang berkomunikasi harus pandai membezakan masa itu adakah masa kita belajar atau masa kita bersantai-santai. Bersantai-santai bahasa dia dah chill-chill. Tapi kalau masa yang in a class, bahasa dia kena kita tukar bahasa tu jadi different sikit. I agree with you. 100%. So, dia kena drop sikit. Dia kena drop sikit the rest dia. If you can see, macam saya di sini, saya rasa communication skill, some of them dulu, dulu orang kata macam in dalam meeting, bosses dulu kan, orang takut untuk bersuara. Sebab apa? Dulu boss is always right. Memanglah boss is always right. Tetapi ada masanya you kena berani untuk bercakap. Jadi itu apabila dulu you selalu ditahan, you selalu disekat untuk tidak bercakap, dia menghalang your communication skill. Apabila dihalang untuk bercakap, you sukar untuk menggunakan perkataan yang sesuai. Itu yang keluar perkataan yang tidak sesuai. Sebab apa? You been stuck, tahu tak? Stuck, tak tahu nak cakap macam mana dah. Since saya di sini, saya tidak nampak lagi mana-mana pegawai yang ada di JKN Pahang mempunyai kesukaran untuk orang kata menyampaikan pandangan dengan tidak selesa. I think most of them are sharing their opinion, their comment to me dengan secara terbuka. Tahu tak? So for me itu sangat penting sebab untuk memperbaiki mereka punya komunikasi itu. Sebab kami berkomunikasi bukan hanya dengan kami sendiri sebab kami kena berkomunikasi dengan seluruh, dengan kerajaan negeri, dengan penggiat seni, dengan pemain industri. Lagi-lagi pemain industri di luar sana itu sangat sensitifnya mereka tu. Syarahan budaya, seni budaya tinggi, perkasa nilai seni.
budaya. Puan Dayang, nampak gayanya bukan sahaja communication skill itu penting, tetapi dari segi psikologi ya, Puan Dayang boleh memerhatikan adakah ayat-ayat ini sesuai ataupun tidak untuk dipergunakan apabila berkomunikasi dengan satu-satu kelompok kecil ini tadi tu. Ya, tentang psikologi tu sebenarnya saya menerima ilmu ini sebenarnya sewaktu di FSGK sebab ianya ada psychological theatre. Itu kan teater kanak-kanak. Untuk teater kanak-kanak ada psychological theatre. So memang daripada situ dia I learn. Saya nak tanya lagi. Production yang Puan Dayang pernah terlibat di dalam Unimax ya. Sebab kita dah kata bercakap tentang program ya. Apakah production yang pernah Puan Dayang terlibat semasa di universiti? Masa kami dulu, setiap minggu ada produksi yang di mana diuruskan oleh kami sendiri. Dan semua daripada muzik, daripada teater, pengurusan seni, semuanya bergabung setiap minggu buat satu produksi. Semacam kita orang buat. Setiap minggu, drama dan teater ada saja persembahan. So, kalau yang paling besar sekalipun yang kami buat adalah musical Jati. Itu yang paling besar kita orang buat sebenarnya. Yang itu diarahkan oleh siapa? Itu diarahkan oleh Hamzah Tahir. Betul kan? Dia ada gabungan. Dia grafik lain pengarahnya, muzik lain pengarahnya, macam tu dia ada gabungan. And you were acting at that time? Saya waktu tu adalah pengurus produksi dan juga pelakon waktu. Dan dalam drama dan teater tu sebenarnya ada tari tau. I don't know whether now dalam drama dan teater ada tari ke tidak. Saya tak pasti. Masih ada kita dalam subjek GKD 1053 yang diajar oleh Dr. Indra. Memang Puan Dayang kenal lah Dr. Indra. Now the next question. Okay. Apakah skill hari ini menurut pandangan Puan Dayang the top 5 skills needed to be a performer not only as a student but also in the working life later on. Yang paling penting sekarang adalah kita dalam the real industry ini sebenarnya jujur saya katakan you kena ada added value. Dalam lagi-lagi dalam keadaan sekarang dalam keadaan in the real world with ancaman pandemic, most of them now with their skills, you kena faham some of them mereka ini ada bakat masing-masing you tak terasa terancam ke? Mereka ada bakat dan you pun ada bakat, tetapi the difference between you and them yang ada bakat adalah your strength is more on you ada theory and you ada ni. Some of them ada bakat tapi they are famous than you and they can make money and you didn't make money. So that is the difference. Itu ada satu ancaman to all of you sebenarnya. Saya bukan saja kepada saya sebenarnya risau dalam in this kind of real world. Bukan hanya kepada pelajar-pelajar seni dan budaya, kepada pelajar-pelajar seni, tapi juga kepada seni dan budaya itu sendiri sebenarnya. Kalau bercakap tentang the needed, apakah yang harus kita ada ni, saya hanya boleh kata you kena ada added value. Itu sebenarnya yang paling penting. And you have to be focused. Maksud saya adalah sekarang ini kalau kita nak tahu adalah you guys seorang pelajar dalam bidang seni, you kena tahu sekarang ini seni budaya itu adalah di dalam era digital. Apakah cara you nak bersaing dalam era digital ini? Bagaimana you nak bawa diri you sebagai orang dalam bidang seni, lagi-lagi dalam bidang drama dan teater ini dalam era digital? You kena ingat sekarang ni kita ketagih tau. Kita sekarang ketagih minda kepada minda kreatif, minda digital. So macam mana you nak bawa diri you? Kemana you nak fokus? How that you want to highlight? How that you want to tell everybody you also contribute to your industry. How to focus, how to upgrade yourself. Benda itulah sebenarnya yang saya masukkan tadi itu, what is your added value. So kita bukan hanya
tahu macam mana nak bermonolog, kita kena tahu apa itu, macam mana teori-teori dalam drama dan teater, tapi kita kena tahu juga apakah medium dan apa medium yang bersesuaian untuk kita angkat benda yang kita nak tunjuk kepada yang kita nak sampaikan tu pada ni. What medium? Nampak tak? Sorry. Jadi maksudnya di sini dengan apa yang Puan Dayang maklumkan ke kita tadi, nampak gaya seperti ada gerakan daripada JKKN untuk menggalakkan artis-artis ataupun penggiat seni untuk menggunakan social media sebagai platform memarketkan diri, memasarkan diri, betul? Ada tak apa program tersebut? Okey, kita baru-baru ini bila kita diserang pandemik pada bulan 3 ya. Waktu itu pun kita macam huru-hara jugalah, sebab kita by hope by crook kita kena sampaikan juga seni budaya itu kepada komuniti. Ya, kita tahu ya, ketika itu pun orang dah mula bosan dah duduk rumah, betul tak? Betul. And semua orang dah stress sampai tak tahu nak buat apa dah dekat rumah dah. Jadi apa yang kita buat adalah kita galakkan semua penggiat seni yang ada, termasuklah kaki tangan JKKN, untuk membuat jom belajar. Jom belajar. Jom belajar, which is zero cost. Kita belajar macam mana nak buat tanjak, macam mana nak belajar main kompang, macam mana nak orang kata lagu asli. Tapi very simple dan sangat asas. Macam mana nak belajar tarian zapin, macam mana nak orang kata joget Pahang. So kita fokus kepada keistimewaan negeri masing-masing. Jadi itu sebenarnya menarik ramai orang tengok live yang kami bawakan dekat kami punya Facebook. And Pahang adalah negeri yang paling ramai sekali yang share dan follow kita punya dan like dan share kita punya jom belajar setakat ini. Kita memang setiap hari kita bawa supaya orang macam mana supaya kita seni budaya itu masih sampai kepada masyarakat. Jadi sekarang ini kita nak penggiat seni itu pandai juga tahu macam mana dia tu secara digital walaupun buat secara live macam mana. Dia kadang-kadang mereka tidak ada internet. Contohlah di jauh-jauh yang di Pahang ni, sama macam di Sarawak. Kadang-kadang di Sarawak tu masalahnya adalah mungkin internet, betul? Betul. So macam mana kita nak bawa mereka? Jadi kita lah yang sebenarnya menggunakan ilmu mereka itu dan kita kongsikan bersama dengan semua masyarakat ada melalui media sosial yang JKKN research, JKKN dah buat. Macam-macam ilmu kita kongsi. Kalau you nak tengok, semuanya boleh lihat di Facebook JKKN. Dekat situ ada banyak. Ada senam seni, ada senam pagi, ada macam-macam aktiviti. Dan dekat situ juga kita kongsi kajian-kajian yang kita buat. Tapi most of tu is more on kajian-kajian yang kita buat di Pahang. Interesting. Now, apabila Puan Dayang sebut tentang kajian, mungkin pelajar-pelajar kami berpeluang ya untuk bekerja sama dengan JKKN untuk PTA mereka ya untuk melaksanakan kajian tentang kebudayaan, kesenian dan seni persembahan. Are you practicing open door for students to come approach JKKN for their research? Kalau di JKN Pahang memang saya tidak ada masalah. Memang we are open to the student and to collaborate with us. Cuma hari itu saya tidak berkesempatan sebenarnya untuk bercakap dengan pengarah JKKN Sarawak. Sebab sekarang, mungkin sekarang tak sibuk kot. Sebelum PKP di Sarawak, JKKN Sarawak tu sibuk dengan urusan Yang Berhormat Menteri Kebudayaan sebenarnya. Jadi saya tidak lagi berkesempatan untuk berbincang dengan mereka bagaimana mereka boleh membantu pelajar-pelajar drama dan teater di UNIMAS, di FAGK terutamanya.
Kerana Tidak ada masalah lah. Mungkin ada orang-orang Pahang di FAGK. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cik Kawim. Assalamualaikum. Assalamualaikum Puan Dayang. Terima kasih kerana sudi menerima jemputan program alumni series ini. Masalah. Saya ada satu soalan nak bertanya kepada Puan Dayang lah berkenaan dengan latihan industri. Baik, begini Puan Dayang. Ialah Puan Dayang terlibat di dalam pentadbiran badan kerajaan. Jadi saya yakin Puan Dayang ada menerima pelajar-pelajar latihan industri daripada IPTA ataupun IPTS. Jadi untuk sesi perkongsian dengan pelajar-pelajar, sekiranya satu hari nanti mereka terlibat dalam latihan industri, melalui pengalaman Puan sendiri, macam mana Puan berhadapan dengan pelajar-pelajar ini? Maksudnya sebab saya suka mendengar tentang komunikasi. Kadang-kadang saya menerima feedback daripada majikan, supervisor di industri tentang masalah kebanyakan daripada pelajar adalah communication, masalah komunikasi ataupun soft skill. Jadi mungkin Puan Dayang boleh boleh berkongsi ataupun memberi pandangan ataupun nasihat kepada pelajar-pelajar SZK. Terima kasih, itu saja Puan Dayang. Okay. Pada pelajar-pelajar industri yang pernah ada di sini, biasanya saya akan train mereka macam di orang yang bekerja lah. Kalau ada projek tu, from zero, saya akan lepas kepada mereka untuk mereka buat. Go through phone, meeting. Biasanya saya akan ada depan mereka tu, I will listen to them how they talk to the outsiders. Because I want to see how they talk to the outside. Tu contoh hanya untuk confirmation meeting saja pun saya akan dengar. Sebab kadang-kadang tu cara bercakap tu orang muda ni macam, cik nak datang meeting besok, saya nak check confirmation cik. Tu salah tu. Kan? Saya akan cakap, Assalamualaikum cik, selamat pagi, saya daripada mana, saya nak minta maklum balas pada cik ya untuk dapat itu sepatutnya. Tapi that is what I will do for them. Saya akan duduk depan mereka, you do and you call them and I will listen to you. From zero ya, saya akan serahkan satu projek kepada mereka untuk mereka buat. Saya akan pastikan satu projek. Kalau tak ada projek pun saya akan buat projek tu. That's how I train them. Kalau tidak, mereka tak akan pandai. Communication skill tu akan drop. Sebab berkomunikasi dengan masyarakat di luar sana tu, macam kita berkomunikasi dengan kawan-kawan dalam rumah kita itu, confirm tak sama. So far okay lah. Most of them selepas keluar tu, mereka dah boleh tahu untuk membezakan bagaimana untuk bercakap semasa bekerja dan di luar waktu bekerja. Syarahan budaya, seni budaya tinggi, perkasa nilai seni, seni budaya kita, khazanah Malaysia. Syarahan budaya. Assalamualaikum Puan Dayang, saya Nuralina binti Muhammad Taha dari pelajar tahun 2. Saya ingin mengajukan soalan tentang bagaimana Puan Dayang adapt dengan persekitaran atau ambience yang Puan Dayang berada sekarang dari segi orang-orang di sana, pekerjaan work yang dilakukan sebagai pegawai pengarah JKKN Pahang, dan bagaimana Puan Dayang ingin promote lagi tentang kebudayaan yang ada di Sarawak yang quite tak semua dapat exposure tentang kebudayaan di Sarawak, di Semenanjung, selain beliau sendiri yang ambil tahu atau mengkaji seperti Puan Syarifina cakap, Jambatan JKKN akan membantu mengkaji dan dokumentasi dahulu sebelum dipersembah atau furtherkan lagi kajian tersebut. Okey. Terima kasih atas soalan. Sebenarnya sampai saja di Pahang, sebelum sampai di Pahang lah sebenarnya, sebelum saya menjejak kaki di Pahang, saya sebenarnya study dulu apa seni budaya yang ada di Pahang sebenarnya, dan apa kurangnya, dan apa lagi seni budaya yang telah lama tidak mereka angkat.
sebelum, dan apa yang dah semakin tak ada dah. Itu. Sampai saja saya mengapur diri di Pahang. Sebenarnya orang Pahang dia tidak menerima orang luar secara tidak sangatlah selesa lah menerima orang luar sebenarnya. Terutama lagi untuk membangunkan seni dan budaya mereka. You see that lah, macam tu lah, biasalah kan. Tetapi orang kata sampai saja di sini, apabila kita telah buat research daripada awal, mereka menerima kita terus secara hati yang terbuka. Bila kita get to know their cultures, bila kita bercakap tentang seni budaya mereka, so mereka rasa macam we are orang kata apa, open to them already. So mereka tidak ada masalah untuk menerima kita. Pada hakikatnya mereka agak sukar untuk menerima orang luar menguruskan seni dan budaya mereka di sini. Dan mereka juga berpandangan agak ni tentang budaya di Sarawak misalnya. Contohlah, dia tanya saya, Puan balik ke Sarawak tu bila ya? Lepas tu Puan balik semula ke Malaysia, dia kata. Allahu Akbar. Bila? Gitu. Saya kata saya memang orang Malaysia lah. Saya kata, nampak tak dekat situ? Nampak tak di sini? Saya orang Malaysia lah. Cakap, so balik mana? So saya kata Sarawak memang dalam Malaysia lah. So kat mana lagi? So nampak tak? Geographically some people are not alert as well lah. Tak apa, kita Sarawak kita di London ya, tak apa. Well, interesting characteristic amongst people that will contribute into laughter to us because of their ignorance. Jadi sebagai pelajar jangan ignorant kenali budaya dulu sebelum memasuki kandang orang lah. Bak kata Puan Dayang, kenali itulah dulu. kita sebelum kita pergi ke tempat itu, kita kena adapt dulu. Kita tu adapt ourselves tu, kita kena tahu apa seni budaya yang ada di situ. Contohnya sama je macam sekiranya you all semua nak pergi ke mana-mana je, you all mesti Google kan, where is a nice place to eat, where is a nice place hotel, where is the cheapest hotel there. Sama lah tu, tak jauh beza je, it's the same. Betul. Any more question from the floor? Ni madam, Yes. Mana awak? Tak nampak. saya Siti Elia Maisara, pelajar Okey. tahun kedua. Assalamualaikum Puan Dayang. Wassalam. Saya nak bertanya dua soalan. Soalan pertama, sepanjang pengalaman Puan sebagai pelajar yang menuntut di universiti, pernah tak Puan rasa down dan bagaimana Puan nak handle stres tu sepanjang jadi pelajar universiti? Dan soalan yang kedua, apakah tips atau persediaan untuk kita ketika presentation untuk meyakinkan penilai tentang produk yang kita present? Itu sahaja. Okay. Perasaan down tu semua manusia akan ada. As a normal human tu. Dia jadi down bila kita akan ada rasa macam kita give up. Apa yang kita dah buat tu, kita rasa macam tak mencukupi sebenarnya. So kita rasa macam alam-alamnya tak boleh lah kan sebenarnya. Tapi tanpa kita sedar, lepas tu kita stres tau. Stres lah, tak boleh lah. Sebenarnya stres tu, yang kita rasa stres tu sebenarnya kita je yang rasa stres tu. Stres tu kita yang buat-buat. Sebenarnya apa yang kita buat tu dah cukup okey. Apa yang kita buat itu dah cukup okey. Stres tu sebenarnya kita yang saja buat stres tanpa kita sedar. It's actually. Jadi kalau kita rasa stres, why don't kita keluar dan kita buat sesuatu that make us happy. Kalau macam saya waktu study dulu tu, kalau saya stres, saya akan keluar kacau kawan-kawan saya. Semua ada saya pergi bawa diorang pergi ke Kuching, bawa diorang pergi ke Kuching makan McDonald ke apa. Then lepas ketawa-ketawa di Kuching tu, haruri tu dia will come back to college. Then dan kami sambung balik untuk buat. Dia sebenarnya memang sangat stres ya. Dia jadi stres apabila apa tahu, you just imagine every week kami ada persembahan.
habis satu teks, habis satu teks kita kena buat show lagi untuk satu teks. Dan dah lah satu tu nak kena latihan. Kami ada subjek-subjek lain lagi. Masa ni lah nak buat scenografi, benda kecil-kecil tu, nak buat benda lah tu, nak buat lagi ceramik, nak buat lagi violin, nak buat lagi macam-macam at the same time. It's quite stress, tetapi it depends on you. That's why kadang-kadang bila time stress tu kami buat benda-benda pelik-pelik. Benda pelik-pelik tadi tu lah. Pergi ke Kuching, makan aiskrim dan datang patah balik. Benda macam tu. Puan, maaf mencela. Kalau itu situasi kalau contoh belajar secara face to face di universiti. Kalau contoh yang macam situasi sekarang online di rumah, tambah dengan macam ada perkara sekeliling yang menjadi faktor juga, macam mana nak handle? Kalau kat rumah. Oh, okey. Kalau kat rumah tu sama ada if kau tak bermasak ke, masak Maggi ke? Oh, itu pun yang saya pandai lah kan. Masak Maggi ke ataupun saya buat aktiviti yang orang kata kalau saya lah, saya akan buat satu aktiviti yang tak pernah saya buat. Contoh tanam sayur ataupun tanam pokok. Saya buat aktiviti yang memang saya tak boleh buat. It is the best way that I can do to release my stress. Yang saya tak pernah buat langsung. Kalau kita ataupun you kena yang paling simple sekali lah yang dalam environment kita yang terperangkap PKP ni, buat bubble tu. Bubble tea tu. Ada bubble. No, the bubble tea. No, the bubble tea. Bubble yang Oh, bubble. Ya. You tak boleh buat kan? Tak pernah buat. Cuba you buat. I'm sure it will release your stress. Tak pernah buat lah. You all buat. Betul, Cuba betul. do it. You try buat. I trust me, it will release your stress. That's what I did. Saya akan buat benda yang saya tak pernah buat. And then the tips untuk presentation sebelum presentation adalah apabila kita membuat presentation, sebenarnya kita dah tahu apa yang kita nak sampaikan. Betul tak? Jadi, persediaan dia adalah kita kena faham secara terperinci apa yang kita nak sampaikan. Saya rasa itu yang membuatkan kita lebih confident. Kita kena tahu apa yang kita apa research kita buat, apa dia punya berkaitan dengan research kita tu, siapa pelopor dia. All the information tentang research kita tu kita kena faham secara diri kita sendiri. Supaya if ada question daripada lectures kita, we are ready. Itu sebenarnya yang membuatkan kita confident dan kita tak stres. Dia akan jadi stres bila kita tak faham apa yang kita buat. Betul. Itu saya kata tadi, stres tu sebenarnya stres tu dibuat sebab kita tak ready tu kan, nak cakap tu kan, because we don't know what we are going to tell. Sebab kita tak tahu apa pun bahan yang kita nak presentkan. Once you know what you want to present, you trust me, you are ready there. Maybe to add on, I think this is more towards teaching and learning, Puan Dayang. So, if let's say, kalau di program drama radiator, usually our assignment kita akan sediakan brief, ya. Briefnya maksudnya untuk assignment ni, apakah assignmentnya. Secara deskriptif kita akan explain, dan untuk assignment ni, apa rubriknya. Rubriknya menyatakan ini kriteria yang perlu ada di dalam penilaian ini. Jadi kami akan explain apakah contoh-contoh kriterianya. Saya rasa pelajar-pelajar program drama kita tahu apa itu brief dan rubrik, ya, especially yang the third and second year. The first year, insyaAllah, you will see the brief and rubrik this week. Ya, memang betul, saya faham awak rasa stres sangat kan. Don't worry, benda ini kena vetting dulu, ya. Kami akan bermesyuarat dulu penilaian-penilaian ini sebelum persembahkan kepada pelajar, kerana pihak atasan perlu beri approval dulu
penilaian ini bersesuaian dengan tahun-tahun pengajian. Jadi jika pelajar yang merasakan stres, jangan risau. We are always here, the lecturers are always here. You can approach us, you can PM tepi ya. Tell us what are you facing? Is it because of the internet connection? I am always here, the lecturers are always here. Don't worry, yeah. Let us know the struggle that you are going through, because pandemik ini baru berlaku kepada kita. Kita tidak punya solusi lagi, ya, tetapi kita sedang mencari solusi untuk membantu pelajar. Jadi bear with us. You contribute, ya, contribute back to us in the information yang you ada supaya kami lebih memahami apa situasi yang sedang berlaku, supaya kita boleh sama-sama mencari solusi yang terbaik untuk kita belajar, ya. Thanks Puan Dayang dan juga Maida. No problem. And actually stres saya kurang sikit bila dengar apa yang Puan Dayang cakap tadi. Alhamdulillah. Ya. Find a hobby, bak kata Puan Dayang. Try something new, which is good, ya. Puan Dayang, saya akan buat sushi yang lain lagi minggu ini. Better. Yes, yeah, better sushi. So betul, do something that will reduce your stress, ya. Buat benda yang melibatkan physical, mental anda, ya. Kadang-kadang apa yang boleh saya tambah adalah apabila awak exercise, awak jogging, awak berjalan saja, itu boleh reduce stress sebenarnya. Itu sudah terbukti secara saintifiknya. Apabila kita manusia ni, kita menggunakan indera tubuh kita untuk melakukan sesuatu aktiviti beriadah dan mengeluarkan peluh, toksik stres itu akan dikeluarkan juga. Satu lagi perkara, mungkin Puan Dayang, kita ni perempuan kan Puan Dayang, air mata itu adalah saluran pengeluaran stres juga, ya? Betul tak? Okey. Okey, ada soalan-soalan lain untuk Puan Dayang? Oh, malu-malu pula. Okay, Puan Dayang, maybe you can share with us. I know that the fact that you are a very perfectionist person lah sebenarnya dari segi kerja Puan Dayang. Perfectionist itu sebenarnya baik sebenarnya, bukan OCD, ya. Perfectionist, ya. Jadi sebagai perfectionist, that is where you are now, ya. That is where you sit now because of that achievement that you have. Please share with us apakah rahsia Puan Dayang sebenarnya yang ada pada Puan Dayang, yang Puan Dayang nak share dengan kami, perjuangan-perjuangan yang Puan Dayang dah lalui to be at the part that you are today. Honestly speaking lah, ketika saya berada di mana anda berada sekarang ni, saya sering bertanya pada diri saya, manakah saya akan bawa diri saya sebenarnya? Apa akan jadi pada saya sebenarnya? Saya akan jadi apa? Daripada tahun pertama saya masuk melangkah kaki ke FAGK tu, saya sering bertanya diri saya, dengan walaupun sibuk dengan pelbagai kelas pada waktu itu, saya memang tanpa gagal, saya selalu tanya diri saya akan jadi apa satu hari, ya? Cikgu seni ke? Nampak? Takkan jadi cikgu seni je? What can I do for my community? Itu banyak persoalan. Sebab I just want to share sikit about myself. Arwah ayah saya adalah aktivis bangsawan di Kuching. So saya memang dibesarkan bersama-sama dengan aktivis-aktivis di Kuching. Sebab itu saya, kalau seboleh-bolehnya, kalau berkhidmat di Kuching tu saya tak mahu. Sebab most of aktivis yang masih ada, ya, yang seusia, seiring dengan arwah ayah saya itu masih ada. Bukan setakat di Kuching, tapi mereka ada di merata Sarawak tu.
Dia jadi macam, kalau saya tak bantu di Kuching, yang di Lawas akan merajuk. Kalau saya bantu di Sibu, di Miri akan merajuk. So it's hard for me to work, you know. So saya memilih untuk bekerja not in Kuching lah. Gitu. So jadi itu sebenarnya memperkukuhkan lagi. Saya sering bertanya, sebab saya faham you all sekarang pun tak pernah tanya you all akan jadi apa satu masa nanti. You all nak jadi apa ya? Saya faham. Sebab I was in your shoes. So orang kata saya apply ke SPA tu, saya nampak dalam bidang saya yang bersesuaian itu hanyalah sebagai pegawai kebudayaan. Saya apply menjadi pegawai PTD tu, database sosial tu, saya dapat. Tapi saya telah lapor diri dulu sebagai pegawai kebudayaan. PTD itu lewat seminggu selepas saya lapor diri. Kalau nak tolak jadi pegawai kebudayaan tu boleh. Disebabkan saya pernah tanya diri saya, apa peranan saya kepada seni dan budaya saya. That's why saya tolak menjadi pegawai PTD dan saya teruskan kerjaya saya menjadi pegawai kebudayaan. Jadi pun background sebagai pentadbir budaya itu orang kata adalah lebih dekat. Dalam sama ada dalam bidang pengajian pun sebenarnya yang semua menyebabkan saya rasa lebih dekat dengan bidang kerjaya saya. So bagi saya sangat happening, sangat interesting this industry. Walaupun tak adalah orang macam melihat kerjaya kita tu macam berjaya sangat, macam kita ni lawyer ni, tak. Tapi our world is so interesting. Trust me. Betul. I agree to that. Ini sebahagian cepisan hidup Puan Dayang yang saya sebenarnya tidak ketahui ya. Dia bergelumang dalam dunia bangsawan sejak kecil lagi. Puan Dayang tidak ada dalam CV Puan Dayang. Jadi kita tak boleh discuss tentang itu, tapi saya nak discuss pula tentang itu. Now, boleh Puan Dayang cerita sedikit tentang arwah bapa Puan Dayang, Encik Okey. Awang Bujang. Ayah saya tu memang dah lama. Dia memang daripada aktivis dah lama. Memang daripada zaman 70-an memang aktivis bangsawan. Ya. Dulu bangsa-bangsawan ni mereka sangat meriah di Kuching ya. Mereka tanpa skrip lakonannya. Tanpa ada bajet khas, tapi mereka buat je dan ceritanya bersambung-sambung. Sampai satu ketika bangsawan di Sarawak itu semakin naik. Dan zaman 80-an memang sangat hebat bangsawan di Kuching waktu tu. Disip lah, mereka-mereka inilah yang ni. Dan saya sentiasa bersama-sama dengan arwah ayah saya waktu tu lah. Memang sekali lah. Mungkin Dr. Indra nak berkongsi sesuatu. Saya kalau untuk pengetahuan semua ya, ini Puan Dayang Kartini adalah pelajar saya di UM, kemudian pelajar master, kemudian menjadi pembimbing beliau untuk khusus. Tapi setelah kontrak saya habis, beliau belum juga dapat menyelesaikan proyek itu. Jadi sekarang ini pindah ke saya tidak tahu, Marleni mungkin ya. Ya. Jadi begini, kita di FEGK kita bangga, sangat bangga ya dengan alumni kita, terutama dalam program drama dan teater ini. Ada alumni yang berjaya di luar sana, yang itu tentu saja kesuksesan yang dicapai itu memang tidak mudah. Gitu. Ada proses yang sejak kemarin kita dengan Encik Saiful, sekarang Puan Dayang, kita mendapatkan cerita-cerita bagaimana perjuangan yang dilalui dan untuk
mencapai sukses sampai sekarang ini gitu. Jadi ini bermakna sebenarnya selalu saja ada harapan ya, selalu saja ada harapan kita belajar. Terutama ada kecirian rupanya belajar dalam bidang drama dan teater di Unimas ini. Itu mungkin yang belum nampak di pelajar-pelajar yang sekarang tengah belajar. Apa kecirian gitu? Saya sebenarnya mau bercerita kecirian di Unimas seperti apa, di UN seperti apa, Aswara seperti apa, di tempat-tempat yang saya pernah mengajar itu, ya. Tetapi sebenarnya lebih bagus kecirian itu didapatkan sendiri, ya, sehingga bagaimana kita menemukan satu jati diri sendiri. Kalau kita mau tarik benang merahnya, ya, antara kemarin Saiful dan Puan Dayang yang sekarang ini yang bercerita sebagai alumni kita, alumni LGT, itu nampak sebenarnya ada satu karakter yang sama. Karakter yang sama itu sebenarnya wujud, ya, itu Unimas tuh, itu FGK tuh, itu drama teater itu, gitu. Nah, apalagi kalau misalnya kita boleh membandingkan melihat dari lulusan perguruan tinggi yang lainnya itu. Nah, Unimas seperti apa, kemudian di tempat lain seperti apa. Jadi saya sangat bangga dengan webinar ini, dengan pertemuan ini, dengan mengetengahkan Saiful dengan Puan itu. Nah, sekarang kita sudah ketahui Saiful kemarin itu ada di Aswara, dia ternyata menjadi orang penting juga dia di Aswara itu. Sekarang ada Puan Dayang menjadi orang penting juga, dia di Pahang ya, di mana di Pahang dari itu? Ya, di Pahang. Di Pahang itu. Jadi begini Puan Dayang, nah kalau misalnya nanti ada pelajar-pelajar kami yang baru tamat di sini, orang Pahang, nanti jumpa dengan Puan Dayang, bantu-bantu juga. Amin. InsyaAllah. mungkin memberikan informasi untuk mereka berkhidmat di daerahnya masing-masing begitu. Saya ingin menyampaikan harapan juga yang lain itu cepatlah selesai masternya ini gitu. Terima kasih. Doa raya. Amin, insyaAllah. Nampak gayanya kita ada 6 minit lagi. Puan Dayang, sebenarnya kalau kita tengok sesi kita ni kan, seperti gayanya struktur kurikulum kita, struktur kurikulum untuk program drama dan teater ini sebenarnya membantu banyak juga kepada perkembangan pelajar-pelajar kita. Jadi boleh tak ya, kalau ada masa nanti hari yang baik, saya ingin berjumpa lagi dengan Puan Dayang untuk membincangkan ya, mungkin added value ya. Just now you said added value. Mungkin ada kurikulum-kurikulum lain yang kita boleh masukkan ke dalam struktur itu untuk enhance added value itu. What are the added values that the industry want in our student? Sebab kita akan buat curriculum review ya, Puan Dayang, bagaimana untuk memantapkan lagi program dan degree kita ni. It is an honor. I will call you again along with Saiful, and we also sebelum ini kita panggil Benedict Chin. Dia bekerja di KLPAC sekarang sebagai stage manager. Kerana pandangan-pandangan daripada alumni itu sendiri yang boleh membantu memperkukuhkan lagi degree program drama dan teater ini. Okay. Masalah. Yeah. Give me a call. Thank you so much Puan Dayang. Okay, before we end the session, allow me to take screenshots ya of everyone. Kita ada sampai 4 page ya Puan Dayang. Harap bersabar ya, saya tangkap screenshot sebagai bukti webinar kita hari ni ya. Sekejap ya Puan Dayang.
Saya akan letak dalam WhatsApp Puan Dayang juga ya. Boleh. Sekejap ya, saya cuba screenshot. Mohon kerjasama semua untuk buka video anda supaya saya boleh nampak muka-muka anda yang comel-comel itu, yang cantik, yang handsome itu. Okey. Sekejap ya. Okey. 1, 2 screenshot pertama. Okey. Baru screenshot pertama ya. Maaf ya. Di chat juga saya ada share ya, kalau ada sebuah pertanyaan lain, I share my personal number there. Oh, thank you so much. Yeah. Thank you so much. You can PM me. Thank you Puan Dayang. So approachable. See, even though she is already at what she is today, she is still approachable. Even though awak nampak dia macam strictnya, tapi yes, she is a very approachable person. Okay, screenshot number 2, page 2 ya. Semua senyum. 3, 2, 1, screenshot. Okay. Saya akan add dalam group. Okay, ready for page 3. 3, 2, 1, senyum. Oh, page 3 banyak yang tak nampak muka ya. Termasuk Encik Azri. Sila maintain video anda dibuka. Semua ya, untuk semua. Okey, kalau macam tu apa, saya screenshot saja. Okey, screenshot ke 3, screenshot ke 4. Maintain ya, maintain. Okey, screenshot 4. Sebentar ya. Okey. Okey, terima kasih Puan Dayang kerana meluangkan masa, meluangkan diri anda sebenarnya, because you are here with us ya. We feel closer to you now. You know, there is no boundary. Mungkin ada pertanyaan yang lanjut daripada pihak Unimas. Harap Puan Dayang akan angkat telefon lah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Jadi, I would like to give the last word to Puan Dayang. Is there anything that you want to tell or nasihat kepada pelajar-pelajar sebelum kita menamatkan sesi webinar yang sangat fruitful ini, sangat valuable ini? Okey, saya sebenarnya mengharapkan supaya kepada pelajar-pelajar tahun 3 yang akan mengakhirkan orang kata pendidikan mereka tahun ini ke, macam tu, supaya terus maju jaya, dan kepada pelajar-pelajar tahun 1 dan 2 agar terus fokus dalam pengajian masing-masing. Carilah added value dalam apa jua yang anda buat sekarang. Dan sebenarnya saya ingin orang kata mengucapkan jutaan terima kasih lah, sekalung penghargaan, dan saya rasa sangat terharu lah kepada pihak Unimas, kepada pihak FAGK lah terutamanya, kerana sudilah menjemput saya untuk berkongsi sedikit pengalaman yang saya adalah kepada anda semua. Sebenarnya pada mulanya apabila saya di Pelawa, pada mulanya saya rasa macam apa yang saya nak kongsikan je, sebab saya tak rasa pengalaman saya itu boleh saya kongsi lah. Tak banyak lah yang saya boleh kongsikan lah. Gitu. Dan saya mengharapkan agar perkongsian kita pada hari ini bolehlah sedikit sebanyak menjadi orang kata panduan dan juga inilah perkongsian yang baiklah untuk anda semua.
Thank you so much Puan Dayang. It's a heads up for them actually. Sangat beruntung kepada mereka ini kerana ada senior yang watch your back for you, giving you the pathway for you to follow her footstep as example. As a template for you to follow in your life, which is dulu kami tidak pernah ada sesi seperti ini Puan Dayang. Maksudnya masa saya di sebagai student lah, dulu tidak ada kan masa kita student. Jadi dengan adanya teknologi sekarang ini, dengan adanya penambahbaikan institusi pengajian, inilah hasilnya yang kita boleh upgrade our program. Thank you so much again. Anyone want to add on anything from the floor, from the students? Is there anything else that you want to say to Puan Dayang? Anyone? Okay. Alright, nampak gayanya semua nampak kelaparan pula ya. Okay, thank you Puan Dayang. Sekali lagi jutaan terima kasih. I will see you again. This is not a goodbye. This is not a goodbye. Break a leg everyone, even though we are in a COVID pandemic ni. Bak kata theater terms there is no excuse in theater kan Puan Dayang. Even though pandemic sedang berlaku, we still have to go on. We still have to strive, Thank you so much. Assalamualaikum. Thank you to the audience. Thank you to the lecturers who supported us all the way. Thank you to the Dean, Associate Professor Dr. Mushdi for allowing this platform for us to invite our alumni back to share a wonderful experience. With that, I would like to say see you all again in the next platform, Puan Dayang. See you again in the future. Assalamualaikum. Thank you so much. Thank you so much. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Okay, Assalamualaikum. I'm going to end this recording. Take care everyone.